bunnies is, I'm going to write the value of x. X equals 180. How do you get 180? Because of the straight line. Straight line is what? 180 degrees. Okay. It's until the south. So, 180 minus 90 plus 40. You're right again, it's too small. Oh. Which means equals 180 minus 130. Equals 50. 50 what? 50 degrees. Itu merupakan sebahagian daripada klip video yang dikongsikan Ilya Abdul Aziz, ibu kepada kanak-kanak genius Is Emil Shahrum. Kanak-kanak genius yang baru saja mendaftar masuk ke Kolej Permata Pintar Universiti Kebangsaan Malaysia UKM ini semalam dilihat mempamerkan kehebatan dan kebolehan semula jadinya ketika membuat pengiraan dalam subjek matematik. Tanpa menghadapi masalah, kanak-kanak berusia 6 tahun itu mudah menyelesaikan pengiraan matematik kerana kebolehannya membaca dan mengira dengan tepat. Malah boleh bercerita tentang biografi ahli cendekiawan seperti Alexander Graham Bell. Anak tunggal kepada Ilya dan pasangannya Shahrum Abdul Ghani itu menjadi sebahagian daripada 119 pelajar asas 1 dan 18 orang lagi pelajar tahap 1 tingkatan 4 yang mendaftar ke Kolej Permata Pintar UKM di Kampus Bangi untuk mengikuti pembelajaran bagi sesi 2018. That's why we call it as a reflex. Angle. When we say that it is a full angle, we can also say complete angle. Degrees. Zero or 360 degrees.